cantik lah sikit kan. Wah, nampak tu isi dia. Okay, hai, assalamualaikum semua. Hari ni Cik Ain nak buat kaya ball sebab Cik Ain macam mengidam je nak buat kaya ball. Tengok barang-barang ada kat rumah. So, make sure tengok video ni. Kita akan buat kaya ball sama-sama. Okay. Okay, kita akan masukkan tepung kastet dulu. Okay, masukkan. Okay, untuk elakkan dia berkentul, kita akan masukkan susu sikit. Okay, masuk macam tu, kita kacau. Alright, dah sepati masuk semua. Okay. Then, Cik Ain akan masukkan gula. Kalau boleh kaya ni nak manis sikit lah kan. Kemudian Cik Ain akan masukkan paste pandan. Sikit je. Okay. Sebab Cik Ain tak pakai daun pandan, kita masukkan pandan imalku. Dan Cik Ain tambahkan pewarna hijau sikit. Sebab kita bubur sikit tadi. Acau. Okay, garam jangan lupa bagi dia rasa lemak sikit. Okay. Okay, kalau boleh api tu jangan besar tau. Just medium macam tu je. Okay, nampak dia dah start beruap ni. Tapi belum masak lagi. Kacau je. Okey, nampak tak dia macam ada ketul-ketul sikit kan? Nampak bawah dia dah start masak. So ini critical point lah. Ini memang tak boleh tinggal. Nampak tu? Kita memang nak pekat lah sebab kita nak kaya. So kita akan sejukkan. Okey, so sekarang Cik Ain nak buat dia punya adunan. Cik Ain akan pakaikan hand blender daripada MMX. Dia punya Kelly Moons lah kan. Mata yang ini. Cik Ain tak tahulah bila apa nama dia. Sebab dia senang. Ini adalah susu segar. Kemudian Cik Ain ada telur ayam dekat sini. Okay. Masukkan aja semua. Kita akan masukkan gula sikit. Baking powder. Okay, Cik Ain ada tepung gandum dekat sini. Elok, elok. Okay, dan juga minyak jagung. Masukkan itu. Garam sikit. Just blendkan je. Nampak tu dah halus dah kita punya butter. Kita akan pakaikan takoyaki pan lah kat sini. Buka api. Berikan sikit cooking spray, okay? Dan kita tuangkan adunan ni. Nampak dia ada muncung ni, senang lah. Tak payah nak masukkan botol dah. Okay, banyak pula. Okay, yang ni Cik Ain ada dia punya pandan lah. Nampak tu dia kembang. Lepas tu kita tak bubur penuh-penuh. Nak bubur pandan ni lagi. Nampak ni, bila dia dah masak dia boleh senang, dia tak gedik-gedik macam tu. Okay, bila dia dah nak masak kan atas ni macam dia ada basah sikit-sikit ni. Okay, kita akan tukar pan lah. Okay, macam tu. Okay, biar sampai tapak dia masak, okay. Okay, rasanya dah masak dah ni. Okay, so kita boleh tutup. Okay, dah siap. Okay, yang ni Cik Ain buat batch baru. Cik Ain masak lama sikit, baru cantikkan dia punya belakang dia tu kan. So sama je lah konsep, apa macam tadi, cara yang sama. Cuma yang ni Cik Ain lama sikit masak dari tadi. Cantik lah sikit kan. Alright, dah siap dah Cik Ain punya homemade kaya ball. Okay, sekarang ni kita nak buka. Wah, nampak tu isi dia. Lembut je, isi dia pun banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba makan guys. Okay, you guys jangan lupa cuba, okay? Sekarang PKP kan tak ada ramai orang jual kaya ball kan? So, kita buat sendirilah. Okay, bye-bye. Okay, kalau korang nak dapatkan barang-barang macam Cik Ain pakai yang ada dekat depan ni, daripada MMX, korang boleh pergi dekat link yang tertera dekat bawah ataupun pergi tengok dekat details ataupun komen, kita ada letak link, okay? Jangan lupa dapatkan produk MMX anda. Bye-bye.